Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua yang tengah tengok video saya ni. Okay, untuk hari ni saya akan unboxing apa ni? Jam ni, jam digital clock. Okay, saya beli, bukanlah saya beli, abang saya lah yang beli. Kat Shopee harga dia apa ni? 20. Okay, jom kita buka. Let's go. Eh, kenapa banyak barang? Weh, banyak barang. Weh. Wah, banyaknya abang saya order. Abang saya order banyak barang tu. Dia beli apa ni? Pewangi dengan untuk letak pewangi kan. Okey, nanti kita buat video kedua kot untuk tu. Kali ni kita review kejap, buka dulu. Okey, kita tengok apa abang saya order. Okey. First thing. Ya Allah. Allahu Akbar. Masya Allah. Bang. Okey, first. Ada banyak pewangi, ada apa ni? Tak apalah, nantilah kita buat video lain untuk yang macam abang saya beli ni apa ni? USB color humidifier. Humidifier, yes. Kita buat video lain untuk ini. Kita buat video untuk apa ni? Jam ni. Okay, jom. Wah, banyak ya. Ah, ni dia jam tu. Belum habis lagi. Okay, kita apa ni? Tengok yang jam ni. Ni kotak depan. Ni bawah. So biasa, lepas tu tak tahu ni apa. Okey, ni apa ni? Ha, selektif tadi. Okey, ni tulis display sebelah ni, tak tahu apa. Ni tulis alarm, brightness, snooze alarm 12 ataupun apa ni, 12 jam ataupun 24 jam display. Okey, jom buka. Yeay, excited weh, excited siap. Ya Allah, buka lah. Ha, ting ting. Ini ada lagi. Ada bateri. Okey. Okey, ada dua kotak ni, ada dua lagi jam tu. Ada bagi jam. Buka dulu. Okey, ada jam ni. Pandai. Mari kita tengok apa eh? Dalam kotak tu ada jam dia. Teng depan ni untuk stand dia. Ni belakang dia. Ni boleh gantung dinding. Ni tempat letak bateri kot. Mungkin. Bla bla bla. Okey. Ada manual. Manual. Ada USB kabel, USB pasang. Ni untuk masuk ke dalam tempat charger. Okey. And bateri. Okey, jom kita pasang ting. Okey. Nak pasang dia, ambil yang kabel tu, ambil yang ni. Pastu letak kat sini, buat sini. Masukkan dia. Pastu adjust sikit ke bawah. Ha, tapi kalau tak nak ke bawah, tak apa, buat sini je. Ikut lah. Ni kalau nak gantung kat dinding, buat macam ni. Buat macam ni, lepas tu rasa ni boleh cabut ke? Macam ni cabut lah. Haa, cabut tarik je. Sekejap. Okay. Haa ni. Kalau gantung dinding, letak bawah ni. Cabut stand. Lepas tu gantung dinding. Pakai ni. Okay. Dah apa ni? Dah tengok YouTube. Ni dia punya apa ni, memori. Memori. Lepas tu pasang dalam ni. Maknanya, ya Allah, bila kita off ni, kita off, dia akan ingat balik jam yang apa ni, jam yang dulu kita set. Yang kita set tu. Okay, contohlah kita set pukul 2. Lepas tu tiba-tiba blackout off. Lepas tu on balik, dia akan tunjuk apa ni,
masa yang sekarang ni lah. Yang sekarang, okey. Kalau tak ada apa ni, tak letak benda ni, tak letak memory ni, dia akan reset ke balik call 12. Okey. Maknanya macam bila on mula-mula balik lah. Okey. Ambil ni. Ambil ni. Benda ni. Eh, mana dia ha, ni? Ambil ni. Pasang je lah. Sekejap. Okey. Okey. Tu. Dah pasang. Kita. On lah. Di 1, 2, go. Ah, mantap siang. Wah. 12. 12 tu benda apa masa. Apa? Lawa gila. Apalah. Putih hijau saya. Putih hijau. Color favorite aku. Ha. Ha. Kat sini kita boleh apa ni? Sini kita boleh set. Boleh up, down, up, down. Reset. Reset tak tahu. Sekejap. Ah, ni dia kata boleh temperature. Macam kita tekan. Kita boleh tekan. Oh, tu temperature. Oh, temperature. Oh, tu PM. Sekejap. Ubah-ubah. Cikalah temperature. Kena tekan ni. Tu PM lah. Tu alarm. Ni temperature 25.C. Eh, betul saja. Kat aircon punya remote dia tulis 24. Dekat sini. Sekejap. Sekejap mana. Tu alarm. Yang ni temperature 25.C. Eh, betul tu. Kat dalam ni aircon ni tu je 24. Wah, maknanya apa ni? Benda ni memang apa ni? Boleh record apa ni temperature. Sebab kat tempat aircon ni tulis 24. Yang ni tulis 25. Alah, satu ke. Satu dah cecil je off. Apa lah ni? PM 12.01. Ha. Lawa tu. Aku tak tahu nak set. So, nanti lah aku set. Lepas tu aku nak buat apa sekarang ni? Tengok ha, lawa dok je. Letak kat sini kan. Letak kat sini je. Peh, lawa siap. Jam lepas tu dia bangun. Peh. Okay, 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 okay. Off, off, off. Channel off. Off, off kat sini lah. Top. Haa, tu off dia. Apa-apa pun stay safe guys and bye-bye.